Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menerangkan tentang karbohidrat. Karbohidrat mengandungi 3 komponen, iaitu karbon, hidrogen, oksigen. Karbohidrat berfungsi menyumbangkan tenaga. Karbohidrat boleh dijumpai di dalam grains, bread, fiber, noodles and so on. Karbohidrat terbagi kepada 2 kelas, iaitu simple carbohydrate and complex carbohydrate. Simple carbohydrates contains monosaccharide and disaccharide. Monosaccharide is a single one molecule glucose. Most common karbohidrat dikategorikan sebagai 2 kelas, iaitu simple carbohydrate and complex carbohydrate. Simple carbohydrate contains monosaccharide and disaccharide. Monosaccharide is a simple sugar. Most common monosaccharide is glucose, fructose and galactose. Glucose is referred to blood sugar. That most important, carbohydrate fuel for the body. Glucose is produced when the process of photosynthesis happens. Photosynthesis happens when sun combine with carbon dioxide dengan water. Disaccharide pula ialah 2 molekul glucose combine together. It's called disaccharide. Disaccharide is maltose, sucrose and lactose. Maltose form when glucose link with glucose. Sucrose form when glucose link with fructose. And lactose form when glucose link with galactose. Lactose is a sugar milk. That's all from me. Okay. Hai, dan seterusnya saya akan sambung daripada masalah tadi, iaitu seterusnya kompleks karbohidrat. Kompleks karbohidrat ni terdiri daripada banyak monosaccharide, iaitu dia link together in chain. Kita bagi kepada 2, iaitu short chain and longer chain. Short chain 3 until 10 monosaccharide yang dipanggil sebagai oligosaccharide, dan longer chain called polysaccharide include glycogen in animal and human and fiber and starch in plant. Oligosaccharide itu tidak boleh dicerna oleh enzim yang berada di dalam perut dan usus kecil manusia. Bahan yang tidak dicerna itu akan dipas to the large intestine. Apabila di usus besar, bakteria akan cernakan bahan tadi dan akan hasilkan gas dan bahan lain. Gas itu dihasilkan oleh intestinal microflora. Dan seterusnya ialah glycogen. Glycogen adalah tempat penyimpanan karbohidrat di dalam haiwan dan manusia. Dia terbentuk dari highly branched chain of glucose molecule. In human, glycogen tersimpan dalam muscle and in the liver. Dan seterusnya starch. Starch adalah tempat penyimpanan karbohidrat di dalam tumbuhan. Dia terbahagi kepada 2, iaitu amylose and amylopectin. Kedua-dua ini mempunyai ciri-ciri yang tersendiri. Contohnya, amylose has a long straight chain and amylopectin has a branch. Okey, seterusnya saya akan menyambung tentang karbohidrat in the digestive tract. Daripada apa yang telah kita belajar sebelum ni, kita tahu yang pencernaan karbohidrat berlaku di mulut dan juga dalam usus kecil kita. Jadinya saya akan terang dengan lebih mendalam lagi untuk pencernaan di dalam usus kecil itu sendiri.
Okey, karbohidrat, kita tahu karbohidrat ada bermacam-macam jenis. Yang pertama saya akan terangkan tentang sugar dan starch. Okey, sugar dan starch akan dicerna di dalam mulut melalui enzim salivary amylase. Enzim salivary amylase ni dia akan memecahkan starch atau gula ni into shorter polysaccharide. Dan semua dalam apabila dah dicerna di dalam mulut, makanan tu karbohidrat akan disambung semula pencernaannya di usus kecil kita. Dalam usus kecil kita, enzim pankreatik dia akan menghabiskan proses pemecahan starch itu sendiri. Okey. Yang kedua adalah lactose intolerance. Lactose intolerance ni adalah dia tak upaya untuk hadam gula tu sendiri, iaitu gula laktos tu sendiri. Sebab apa dia tak dapat hadam? Sebab kurangnya enzim laktos tu dalam usus kecil kita sendiri. Enzim laktos ada dekat usus kecil kita sahaja, and they are produced by human tu sendiri. Okey, fiber. Yang ketiga adalah fiber. Fiber ni sejenis yang tidak boleh dicerna. And contoh soluble fiber adalah pektin dan gums. Pektin dan gums merupakan fiber yang dapat menyerap air. Apabila fiber ni menyerap air, dia akan membentuk solution yang ikat dan dia akan slow rate kan absorption nutrien dalam badan kita tu sendiri. Okey, seterusnya I will explain about the production of ATP by the process of cellular respiration. Basically, there are 4 steps in production of ATP by cellular respiration. The first is glycolysis that occurs in cytoplasm. The second is formation of acetyl-CoA that occurs in mitochondrion. And the third is citric acid cycle that occurs in mitochondrion. And the fourth is electron transport chain that occur in inner membrane of mitochondrion. Okay, let's take a look at the first step. The first step is glucose is breakdown into pyruvate by the process of glycolysis. In this process, there are 2 ATP is produced and the high energy electron is released. For the next step, pyruvate, 1 carbon from pyruvate is removed to form acetyl-CoA. The acetyl-CoA then enter the citric acid cycle for the third process. Then the acetyl-CoA will combine with 4 carbon molecule, which is oxaloacetate, forming 6 carbon molecule. 1 carbon is removed from 6 carbon molecule for each time until 4 carbon molecule, which is oxaloacetate, is reformed. As we look at this process, 2 ATP is produced and the high energy electron is released. The high energy electron is then transport into the last stage, combined with oxygen and hydrogen, forming water molecules. That's all in the production of ATP through cellular respiration. So the next is, I will explain about the effect when we have not been eaten the food that contains carbohydrate. Okay, when we not eat the food that contain carbohydrate, the blood glucose level in our body will be decreased. So the pancreatic cell will secrete glucagon hormone, and then glucagon hormone will stimulate the liver cell to release to convert glucagon into